Parah banget. Lepas. Lepas. Aduh. Lepas. What ya? Hey. Halo. Ma. Ini kalau udah besar, lengket lah. Wah. Kecil aja garang. Nih. Bolanya udah besar ya. Udah lepas. Hey. Lepas. Lepas. Sini. Sini. Woi. Pas. Woi. Parah banget. Tahan. Tahan. Lepas. Lepas. Hei. Lepas. Aduh. Lepas ah. Lepas. Betul kok bah. Lepas. Baru. Sakit. Timbit. Jangan tangan, Bu. Nanti aku belikan padnya.
Lu siapa nih? Roger! Over here! Over here! Over here, bro! Sit! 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 What's up, buddy? Hey. Apa yang kau makan itu? What's up, buddy? Hey. Roger. Hey. Roger. Come on. Come on. No, no, no. Okay. Hey, mana? Hey, mau mana? Hey, mau kemana? Harus di sini sih, di pangkuan. Gue kagak paham sama lo. Let me. Say it. Come on. Lompat lah. Aduh kok cemen kali. Kok bodoh kali. Itu kadang-kadang aku benci nih sama kau ya. Hei. Hei. Good.